Sementara itu, Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg menyatakan sokongan beliau dalam pembangunan kecerdasan buatan AI dalam pendidikan di Sarawak. Menurut beliau, penerapan sistem nilai dan etika moral dalam penggunaan AI dalam pendidikan amat penting bagi memastikan teknologi itu dimanfaatkan secara bertanggungjawab. Ladies and gentlemen, with the request of Cikgu, I support your request. We have this conference. What is important is the value, the value system in AI, so that we can educate our students not to misuse AI. And then we have to tell them and the blur AI is just a machine. Machine without common touch. But we are not machine. We have emotion. Terdahulu, Timbalan Menteri di Jabatan Premier Sarawak Hal Ehwal Korporat Penerangan dan UKAS, Datuk Abdullah Saidol menyampaikan hasrat warga pendidik di Sarawak yang memohon pertimbangan daripada Kerajaan Sarawak untuk mempertimbangkan penyediaan program latihan khas atau seminar bagi semua guru untuk mengintegrasikan AI ke dalam kaedah pengajaran mereka di semua sekolah di Sarawak. Mengulas lanjut, Datuk Patinggi Abang Zohari dalam sidang media menjelaskan bahawa pendedahan AI dalam pendidikan penting memandangkan teknologi berkenaan menjadi enabler kepada banyak perkara termasuk digunakan untuk tujuan yang tidak bertanggungjawab. Ladies and gentlemen, with the request of Cikgu, I support your request. We have this conference. What is important is the value, the value system in AI, so that we can educate our students not to misuse AI. And then we have to tell them and the blur AI is just a machine. Machine without common touch. But we are not machine. We have emotion. Sehubungan itu, beliau menyeru agar pendidikan berkaitan teknologi ini turut merangkumi aspek tanggungjawab moral supaya generasi muda dapat menggunakan teknologi secara bijak dan beretika, bukan sekadar sebagai alat teknikal semata-mata.